Oke, nama? Nama saya Prema Anda Perporaju. Saya ada kedai mengisar rempah dan menjual rempah. Oke. Okay. Oke, okay, dulu minggu sebelum khusus sambil perniagaan. Kurang juga saya seminggu saya punya untung. Untung lebih kurang berapa? Lebih kurang 400 ringgit. Oke. Okay. Tapi lepas khusus saya ada kawan-kawan datang kedai saya, dia beli rempah juga. Saya bagi sampel, belum tu saya bagi sampel dekat kawan-kawan saya. Okay. Dia orang beli. Tapi ini minggu saya dapat 300 lebih. Oh. 700 ringgit lah. 700 ringgit lah. Sangat baik, kerana you bagi tester lah sekarang. Kerana you bagi tester kan sekarang. So mereka boleh cuba flavor yang lain. Sampel dia cuba, dia kata memang bagus. Saya ingin lain minggu mungkin saya punya perniagaan akan tambah lagi. Very good. Masa raya saya ingat sama sahabat Melayu beli saya punya rempah. Okay. Memang saya gembira dengan khusus ini. Okay. Thank you. Okay, terima kasih. Bye.